Kota pai ba? Lagi lautan di. Kota pai bu. Kota pai bu. Gani kota pai bu lagi ni gani ni lote ya. Ada itu bandar terus. Ebi. Ani ilo ni. Gitu tera. Cinta bandai tera. Gakkara boru dinmane. Illane. Ah, gakkara. Adim peta nindini. Adim peta nindindi. Adim peta. Ah? Ei. Gakkara boru dinmane.